Terima kasih Datuk Pengusi. Saya bangun untuk menyokong belanjawan yang telah diberikan di bawah B28 dan P28. Saya mulakan dengan tajuk butiran 031200 Imonumen Kaki Tangan Kontrak Spat. Seperti mana yang kita sedia maklum, pada tahun 2018 setelah PH memerintah dalam tempoh seminggu, spot telah dibubarkan. Dan sehingga hari ini dah lima tahun saya melihat pada ketika itu kaki tangan SPAD seramai 800 lebih Kemudian diserap ke dalam JPJ Ada yang telah dimasukkan kerana akta spat itu telah di, di, apa, dimasukkan Kemudian diganti dengan agensi pengangkutan awam darat APAD Dalam konteks ini, oleh kerana kita lihat zaman saya pun Apabila mereka ini hidup, kata orang, masih dalam peringkat kontrak termasuk ketua pengarah pun masih le kontrak tidak ada pejabatan yang kata orang yang permanent jadi dalam kes ni saya merayu pada menteri baru kerana apa yang berlaku semasa pelanggaran train 40 TR40 dan 81 ketika laluan kelana jaya tu kita telah membuat satu recommendation ke 23 iaitu supaya memperkasakan apa kerana apa ni sangat penting. Satu agensi yang dulu kita dah mengumpulkan pakar-pakar yang bekerja di Amerika Syarikat, ada yang di UK, di Eropah. Bila balik, apabila jawatan itu telah dimansuhkan, maka kebanyakan masuk ke swasta. Ada yang terus hilang. Jadi dalam kes ini, saya minta supaya MOT berbincang balik dengan JPA. Ini satu perjuangan yang perlu kita teruskan. Kerana kita hanya mampu pula-pula dua tahun. Kemudian zaman saya tambah tiga tahun. Apa yang jadi isunya ialah ketua perkhidmatan. Iaitu bagi masing-masing kalau jutera, mereka ini ada sedikit kekangan. Tak bagi mereka wujudkan satu kata orang, profession yang baru dibawa apat. Jadi apakah tindakan yang patut diambil? Kerana mengikut recommendation, apat ni sangat penting. Mereka merupakan regulator kepada semua pengangkutan awam. Kita lihat tren kita kita akan uh, pada 2027 akan ada ATS. Kita akan ada ECRL. Kemudian MRT 2 dah berjalan. MRT LRT uh, 3 pun akan berjalan beroperasi. Jadi dalam keadaan ini kita perlukan kaki tangan yang lebih ramai. Adakah semata-mata letak PTD ke dalam agensi atau apa? dia selesai masalah. Dia perlukan satu kepakaran teknikal yang saya rasa Dulu kita ada agensi pengat kuasa di bawah apa sekarang tidak sepat. Sekarang tu, tidak ada. Dia ambil alih oleh JPJ. Jadi saya rasa sudah sampai masanya kita melihat semula apa yang telah dibuat itu dah lima tahun. Perlulah kita mencari satu hala tuju bawa ke kabinet supaya kaki tangan itu dapat kita retain dalam sistem kita. Kerana mereka lah pakar-pakar yang patut kita retain supaya menjaga keselamatan pengguna. Ini perkara pertama. Dan kedua, Butiran 020300 pengangkutan jalan. Saya menyambut baik kenyataan Yang Berhormat Menteri yang uh, telah mengumumkan satu jawatan kuasa untuk melihat pendigitalan JPJ. Ini satu hala tuju yang betul. Dan kita jangkakan perkara ini perlu dilakukan dalam tempoh beberapa tahun. Kalau kita lihat MySikap, ianya masih lagi gunakan mainframe. Dia tak pakai iCloud lagi. Dan kita nak dengan sistem dah kuno lebih daripada 20 tahun. Sudah sampai masanya kita melihat pendigitalan untuk JPJ dan bermula tahun lalu tapi perlu diperancakkan dengan peruntukan lebih besar. Saya sokong supaya JPJ ataupun MOT diberi peruntukan lebih besar. Dan saya minta, sudah sampai masanya kita melihat. Dalam dunia sekarang, 95%, mereka gunakan plate, tidak lagi pakai e atlete e bateria. 5% saja negara termasuk Malaysia kita pakai. Negara jiran semua dah gunakan e-plate. Dan kita boleh masukkan RFID. Kita lihat kalau kita beli kereta, beli kereta Toyota Proton, dia kenakan charge RM150 sampai RM300 untuk buat plate eklid saja. Jumlah itu boleh dimanfaatkan untuk kita letakkan semua komponen dalam e-plate dan kita buat secara berfasa. Tak payah kita wajibkan. Tapi mulakan dengan ini, kita boleh mengekang car theft, kecurian kereta. Dengan cara ada RFID, kita boleh buat apa, automatic number plate uh, recognition, ANPR. Uh, ini yang digunakan untuk RCDEP di Tambak Johor. Jadi saya rasa sudah sampai masanya kita melihat ini perisian dan juga dari segi MLFF yang diumumkan di, di, di oleh Menteri, kita tak payah-payah RM30 untuk masuk ke tol. Kemudian JPJ pula pakai satu RFID, ini merugikan kita. Jadi saya berayu supaya pihak kerajaan bagi peruntukan lebih banyak kerana digitalisasi JPJ ini memberi manfaat kepada semua rakyat jelata. Dengan itu saya sokong bajet ini. Sekian terima kasih.